and a half minutes remaining of the first section. The lovely track is dry. Back temperature is about 33, 34 degrees Celsius, and things are just perfect for setting your lap time. 2620, and that's the fastest lap time at the moment. Grabham is on 122.9. Mereka ada 3 atau 4 peluang saja, 4 pusingan untuk kecacatan masa, kerana 10 minit diberikan untuk mereka melakukan satu pusingan dalam 1 minit 20 saat. Jadi dengan itu mereka tidak ada banyak peluang. Ketiga pada tempat yang pertama, 1 minit 22.6 untuk saat. Brabham terbit nombor 2 dengan 4 saat. Dan Brabham terbit nombor 2 dengan 8 saat. Sarazin dengan terbit nombor 3 dengan 5.